Takkan makan lok macam ni je. Biasalah keluar makan dengan kawan-kawan Zara. Lagi sedap. Ayah tak sempat nak beli lauk kat bazar tadi. Apalah. Besok ayah masakkan lauk yang sedap-sedap. Tak salah, eh? Hari ni saya nak keluar buka puasa dekat luar dengan kawan-kawan. Apalah? Tapi jangan boleh lewat sangat tau. Yelah. Seperti dulu ya. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kena ada sambal cedan ni lah. Okey.